udah pasang habis. Kita amat mementingkan dari segi aspek penyelenggaraan, dan kita mengakui bahawa perkhidmatan LRT dan MRT kita kebelakangan ini menghadapi pelbagai cabaran dan beberapa masalah teknikal telah pun timbul. Apa yang kita hasratkan ialah perkhidmatan yang lebih terjamin dan stable kepada penumpang-penumpang perkhidmatan pengangkutan awam. Kita perlu memastikan penyelenggaraan kita ada falsafah dan sistem yang baru. Yang pertamanya, kita akan meletakkan KPI kepada prasarana. Itu satu KPI yang digunapakai di banyak negara untuk memantau stabilan perkhidmatan mereka, iaitu yang dipanggil sebagai MKBF, Mean Kilometer Between Failures. Maksudnya, lebih banyak train itu berjalan tanpa kerosakan, tanpa masalah teknikal, itu adalah petanda yang baik. Sasaran yang akan diletakkan oleh pihak prasarana ialah 1 million MKBF, iaitu kerosakan teknikal hanya berlaku selepas 1 juta kilometer perjalanan train tersebut. Memang pada ketika ini kita mengalami satu situasi di mana tidak begitu memuaskan, iaitu untuk kerana Jaya Line MKBF kita ialah 150,000, iaitu kerosakan teknikal berlaku dalam kadar 150,000 kilometer perjalanan train tersebut. Kalau satu kerosakan ataupun gangguan teknikal melebihi 5 minit, ditakrifkan sebagai satu gangguan teknikal. Bermula dengan bulan Mei, laporan-laporan ini akan didedahkan secara terbuka. Okay, MKBF akan dilaporkan setiap bulan. Manakala laporan-laporan lain akan dinyatakan secara terbuka setiap minggu. Umpamanya dari segi penyelenggaraan fasiliti kita, dari ridership, load factor dan juga keadaan kemudahan kita, itu laporan yang dilaporkan kepada Kementerian Pengangkutan melalui mesyuarat POSCAP setiap hari Rabu. Tetapi saya telah minta supaya prasarana bukan saja lapor kepada Kementerian Pengangkutan, tetapi lapor secara umum, iaitu kena update dalam Facebook mereka. Ini merupakan satu pendekatan yang tak pernah dilaksanakan sebelum ini, iaitu kita nak ke arah perkhidmatan yang lebih telus.